khabar semua? Cikgu harap semua murid dalam keadaan sihat dan ceria pada hari ini. Saya, Cikgu Lili Hartini binti Saparudin, merupakan guru kemahiran bagi program operasi pembuatan batik. Isyarat nama cikgu, LY. Salam perkenalan dari cikgu. Cikgu sangat suka melihat koleksi-koleksi batik yang dihasilkan. Ia bukan sahaja indah di mata, malah dapat menceriakan diri kita. Tapi, tahukah murid-murid sebenarnya penghasilan batik lukis perlu melalui beberapa proses bagi memastikan warna pada kain batik lukis tetap kekal dan menarik apabila dipakai? Jadi, pada episod kali ini, cikgu ingin memperkenalkan kepada murid-murid tajuk proses akhir batik lukis bagi produk sarung cushion. Baiklah murid-murid, mari kita lihat objektif kita pada episod kali ini. Di akhir pembelajaran, murid-murid akan mencapai 3 objektif pembelajaran, iaitu mengenal pasti alat dan bahan yang diperlukan untuk proses mematikan warna, melaksanakan proses akhir batik lukis menggunakan bahan utama iaitu larutan sodium silikat, melaksanakan proses menanggalkan lilin dengan langkah yang betul. Cikgu yakin murid-murid sudah tidak sabar untuk belajar pada episod kali ini. Sebelum kita mulakan aktiviti seterusnya, murid-murid sediakanlah pen dan buku nota untuk catatan pada episod kali ini. Apakah yang dimaksudkan dengan proses akhir batik lukis? Proses akhir batik lukis merupakan satu proses mematikan warna bagi mengekalkan warna pada kain supaya warna tidak luntur. Selain itu, proses ini dapat meningkatkan kualiti warna pada kain. Sebelum itu, mari kita lihat paparan video yang cikgu sediakan ini. Dalam penghasilan sesuatu produk batik lukis, pewarna yang sering digunakan ialah pewarna yang dikenali sebagai Remazol dan Premizim. Namun begitu, untuk mengekalkan warna batik, proses mematikan warna perlu dilakukan sebaik sahaja selesai aktiviti mencanting dan mewarna. Proses ini adalah untuk menjaga kualiti produk batik agar warna tidak mudah luntur dan tampil dengan warna-warna yang menarik. Mari kita lihat proses utama dalam melaksanakan proses akhir batik lukis. Terdapat 4 langkah kerja yang terlibat, iaitu proses mematikan warna, proses menanggalkan lilin, proses mencuci kain dan proses pengeringan. Baiklah murid-murid, mari kita kenal dahulu bahan dan peralatan yang diperlukan untuk proses mematikan warna. Pertama ialah kain yang telah siap diwarnakan. Okey, bahan seterusnya ialah sodium silikat, iaitu bahan cecair yang digunakan untuk mematikan warna pada kain. Bagi peralatan pula, alat yang diperlukan ialah besen. Besen sebagai bekas takungan untuk merendam kain bersama-sama sodium silikat. Peralatan seterusnya ialah brush untuk meratakan sodium silikat di atas permukaan kain. Sebelum melakukan proses akhir batik lukis, murid-murid haruslah mematuhi peraturan keselamatan bengkel. Etika pemakaian alat pelindungan diri yang sesuai untuk proses mematikan warna ialah apron, iaitu pakaian pelindungan dan keselamatan semasa melakukan proses akhir batik.
kedua, kasut getah yang bertutup, iaitu alat pelindungan kaki untuk elak kecederaan dan kekotoran semasa melakukan proses akhir batik. Ketiga, sarung tangan getah yang tebal merupakan alat pelindungan tangan semasa merendam dan meratakan kain dengan larutan sodium silikat. Baiklah murid-murid, apakah proses pertama yang perlu kita laksanakan dalam proses akhir batik ini? Ya, betul. Proses pertama yang perlu dilaksanakan ialah proses mematikan warna. Tanpa langkah ini, warna batik pada kain akan pudar dan luntur apabila terkena air. Terdapat dua kaedah bagi proses mematikan warna pada kain. Pertama, teknik rendaman. Kedua, teknik sapuan berus. Baiklah murid-murid, adakah anda semua sudah bersedia untuk proses seterusnya? Untuk proses mematikan warna, terdapat empat langkah kerja yang perlu dilakukan. Antaranya jemur kain, sediakan sodium silikat, masukkan kain ke dalam larutan sodium silikat, rendam selama 8 jam. Langkah pertama, murid-murid perlu pastikan kain dalam keadaan kering sepenuhnya. Sebaik-baiknya kain ini dijemur seketika di bawah sinaran matahari terlebih dahulu. Langkah kedua, masukkan larutan sodium silikat ke dalam besin yang bersesuaian. Untuk mengurangkan kepekatan larutan ini, murid-murid bolehlah tambah sedikit air panas dan perlu kacau sehingga larutan ini sekata dan tidak terlalu pekat. Awas ya murid-murid, jangan terlalu banyak air kerana ia boleh melunturkan warna. Kacau sehingga air telah sebati dengan larutan sodium silikat. Sekiranya larutan sodium silikat terlalu pekat, proses untuk meratakan sodium silikat akan menjadi lebih sukar. Langkah ketiga, setelah larutan sodium silikat dalam kepekatan yang sesuai, masukkan kain tadi ke dalam besin dan ratakan keseluruhan permukaan kain. Terdapat dua kaedah mematikan warna, iaitu teknik rendaman. Teknik rendaman, kain dimasukkan ke dalam bekas takungan yang mengandungi larutan sodium silikat. Kemudian ratakan keseluruhan permukaan kain. Kedua, teknik sapuan berus. Menggunakan peralatan berus untuk menyapu larutan sodium silikat keseluruhan kain. Untuk pengetahuan murid-murid, sekiranya kain yang dihasilkan panjang sehingga 2 meter, bekas takungan yang sesuai untuk aktiviti merendam ialah palung. Kebanyakan industri pembuatan batik lebih cenderung menggunakan peralatan ini.
Berhati-hati semasa melakukan proses ini. Sebagai langkah keselamatan, ada tiga perkara yang perlu murid patuhi, iaitu elakkan sodium silikat terkena mata. Jangan lakukan proses ini sekiranya tangan terluka. Pakailah sarung tangan getah yang tebal sebagai langkah keselamatan. Langkah keempat, selesai meratakan keseluruhan bahagian permukaan kain. Kain dibiarkan selama 8 jam di dalam rendaman dalam bekas takungan. Biarkan kain semalaman. Untuk pengetahuan murid-murid, tempoh rendaman adalah bergantung kepada saiz kain yang dihasilkan. Sekiranya kain panjang sehingga 2 meter adalah lebih sesuai tempoh rendaman selama 8 jam bagi memastikan kualiti warna pada kain tidak mudah luntur. Selepas 8 jam berlalu, kain yang berada di dalam rendaman sodium silikat perlu melalui proses seterusnya, iaitu proses menanggalkan lilin. Apakah proses ini, murid-murid? Ya, anda hebat. Proses menanggalkan lilin dikenali sebagai proses membuang lilin yang telah dicantik di atas permukaan kain selepas proses mematikan warna dijalankan. Proses menanggalkan lilin merupakan proses membuang sisa-sisa lilin yang telah dicantik pada permukaan kain. Terdapat tiga langkah kerja yang perlu dilaksanakan, iaitu mencuci kain, merebus kain dan membilas kain. Sebelum itu, mari kita kenal pasti dahulu senarai bahan dan peralatan yang diperlukan untuk proses menanggalkan lilin. Pertama ialah kain yang telah dimatikan warna. Bahan kedua ialah soda ash. Soda ash merupakan serbuk penanggal lilin dengan cepat. Peralatan ketiga ialah ceret elektrik yang digunakan untuk memanaskan air bagi tujuan menanggalkan lilin pada kain. Baiklah murid-murid, adakah anda semua sudah bersedia untuk proses seterusnya? Jom kita mulakan. Untuk proses menanggalkan lilin, kain ini perlu dicuci sehingga bersih menggunakan air yang banyak. Teknik gosokkan boleh dilakukan dengan secara perlahan. Proses ini adalah untuk membuang sisa larutan sodium silikat yang melekat pada kain. Proses seterusnya ialah panaskan air menggunakan ceret elektrik sehingga mendidih. Kemudian, masukkan air panas ke dalam besin. Masukkan sedikit soda ash ke dalam besin. Langkah ini penting untuk menanggalkan lilin yang terdapat pada kain. Pastikan sisa lilin telah hilang pada keseluruhan permukaan. Sekiranya masih terdapat sisa lilin, murid-murid perlulah mengulangi proses ini supaya sisa lilin benar-benar telah tiada pada kain.
untuk pengetahuan murid-murid, sekiranya kain dihasilkan dalam saiz ukuran yang besar seperti industri pembuatan batik, kaedah merebus menggunakan set dapur semawar dan kawah. Proses seterusnya ialah kain akan dibilas di dalam takungan air yang banyak untuk memastikan tiada lagi sisa lilin pada permukaan kain. Baiklah murid-murid, untuk proses mencuci, terdapat beberapa langkah yang perlu dilakukan seperti gambar rajah yang dipaparkan. Sekurang-kurangnya terdapat 3 kali rendaman dan cucian dilakukan untuk memastikan sisa lilin dan sisa warna telah hilang. Untuk proses mencuci kain, terdapat beberapa bahan dan peralatan yang diperlukan, iaitu kain yang telah dicuci dengan bersih, bahan pelembut kain, baldi dan bekas takungan air. Baiklah murid-murid, mari kita mulakan. Masukkan kain ke dalam takungan air yang pertama. Gosok kain secara perlahan pada keseluruhan permukaan kain supaya sisa larutan sodium silikat dan sisa lilin dapat dibersihkan. Kedua ialah membilas kain. Kain dimasukkan ke dalam takungan yang takungan air kedua. Pastikan air sentiasa mengalir. Oleh itu, air paip mestilah sentiasa dibuka. Kain perlu dibilas sehingga tiada lagi sisa warna yang terperangkap pada kain. Ketiga, rendam bahan pelembut kain. Masukkan kain ke dalam takungan air yang telah dibancuhkan dengan pelembut kain. Biarkan seketika selama 3 hingga 5 minit. Kemudian, angkat dan perahkan secara perlahan. Letakkan di dalam baldi yang bersih. Proses yang terakhir ialah proses pengeringan. Apakah proses pengeringan itu? Ya, tepat sekali. Proses pengeringan adalah satu proses untuk mengeringkan kain yang telah dicuci. Terdapat 2 cara, iaitu pengeringan secara semula jadi atau menggunakan alat elektrik. Namun, proses pengeringan semula jadi adalah kaedah yang lebih baik untuk mengeringkan produk kain batik. Berikut adalah peralatan yang diperlukan untuk proses pengeringan: troli ampaian, penyepit kain dan bakul kain. Langkah pertama, tentukan tempat jemuran. Perlu pastikan lokasi kawasan ampaian yang sesuai untuk aktiviti menjemur kain. Troli ampaian perlu ditempatkan di kawasan yang sesuai mengikut jenis kain dan juga faktor cuaca. Langkah kedua,
sidai kain dengan betul. Pastikan kain disidai pada ampaian dengan cara yang betul. Kain yang disidai perlu ditetapkan dengan penyepit baju untuk mengelakkan kain daripada jatuh ditiup angin. Langkah ketiga, angkat kain. Mengangkat kain setelah kering sepenuhnya. Setelah kain kering sepenuhnya, masukkan kain ke dalam bakul kain. Baiklah murid-murid, sebenarnya proses akhir batik lukis mengambil masa sekurang-kurangnya 2 hari untuk diselesaikan. Ini adalah kerana untuk memastikan kualiti warna pada kain dapat dikekalkan dengan sebaiknya. Maka, sudah selesai tugasan pada episod kali ini. Lengkaplah langkah proses akhir batik lukis. Cikgu harap penjelasan yang cikgu berikan cukup jelas untuk membantu murid-murid meningkatkan pengetahuan teori dan sekaligus murid-murid dapat menguasai kemahiran amali tajuk pembelajaran pada hari ini. Untuk menguji tahap kefahaman murid-murid, mari kita cuba menjawab beberapa soalan yang cikgu sediakan. Soalan pertama, apakah 3 alat perlindungan diri yang perlu dipakai sebelum proses mematikan warna dijalankan? Ya, betul tu. Pertama, apron, sarung tangan getah dan kasut getah. Soalan kedua. Nyatakan 4 langkah kerja dalam proses akhir batik lukis. Betul tu. Pertama, proses mematikan warna. Kedua, proses menanggalkan lilin. Ketiga, proses mencuci kain dan keempat, proses pengeringan. Nyatakan 2 peralatan yang diperlukan untuk proses menanggalkan lilin. Ya, betul tu murid-murid. Pertama, cerat elektrik dan kedua ialah besin. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada episod kali ini. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai kemahiran amali bagi tajuk proses akhir batik lukis, iaitu dapat mengenal pasti bahan dan peralatan yang diperlukan, dapat melaksanakan proses mematikan warna mengikut prosedur kerja yang betul. Ketiga, dapat melaksanakan proses menanggalkan lilin dengan langkah yang betul.
Semoga kita dapat berjumpa lagi pada episod seterusnya. Selamat maju jaya.